Terima kasih Nurul di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pembenihan operasi pembenihan awan OPA telah dilaksanakan di 5 lokasi tengah hari tadi bagi mengurangkan kesan jerebu di Sarawak. Penyataan media daripada Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak memberitahu operasi yang menggunakan pesawat Hercules C-130 itu tertumpu di bahagian Kuching, Samarahan, Serian, Sri Aman dan Betong. Operasi selama 2 jam itu dijalankan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia dengan kerjasama Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA, Tentera Udara Diraja Malaysia dan Jabatan Bekalan Air Labuan. Kualiti udara di Sarawak secara keseluruhannya semakin pulih dengan bacaan Indeks Pencemaran Udara IPU berada pada tahap sederhana iaitu di bawah 100 setakat pukul 3 petang. Menurut laman sesawang Jabatan Alam Sekitar, Sri Aman bagaimanapun masih pada kategori tidak sihat dengan bacaan 153 namun menunjukkan pola yang menurun, manakala 12 lagi bahagian berada pada tahap sederhana iaitu dengan bacaan IPU 60 hingga 80. Projek loji metanol yang dirancang untuk dibangunkan di Tanjung Kidurong akan mentransformasikan bahagian Bintulu dari sebuah pusat pengeluaran gas cecair asli LNG kepada hub petrokimia. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata selain menyediakan 4,000 peluang pekerjaan, ia juga merancangkan lagi pembangunan industri petrokimia di Sarawak serta meningkatkan ekonomi penduduk setempat. Datuk Patinggi Abang Johari menjelaskan loji petrokimia tersebut yang dijangka dibangunkan dalam tempoh 5 hingga 10 tahun akan datang sekaligus memberi nilai tambah kepada sumber asli sedia ada di negeri ini melalui aktiviti hiliran. Katanya apabila beroperasi sepenuhnya pada 2023, loji tersebut akan berupaya mengeluarkan 1.7 juta metrik ton metanol setahun untuk memproses 160 juta kaki padu gas asli dalam sehari. Ketua Menteri menyatakan demikian pada Majlis Pecah Tanah bagi projek loji metanol Sarawak PETCHEM di Tanjung Kidurong Bintulu. Sambutan Hari Malaysia kali ke-56 peringkat kebangsaan pada 16 September ini dijangka berlangsung dengan lancar dan penuh meriah sekaligus menyemarakkan lagi semangat patriotisme dalam kalangan rakyat khususnya di Sarawak. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, merangkap pengerusi bersama Jawatan Kuasa Induk sambutan itu, Sarawak bertuah kerana sekali lagi menjadi tuan rumah kepada sambutan bagi memperingati sejarah pembentukan Malaysia. Terima kehadiran Dato' Amar hari ini untuk kita ketahui. Dato' Amar Awang Tengah berkata selain meningkatkan semangat cintakan negara, sambutan kali ini juga memfokus terhadap semangat perpaduan yang merupakan faktor utama kepada kestabilan sesebuah negara berbilang bangsa dan agama. Ujar beliau, penganjuran sambutan Hari Malaysia tahun ini sekaligus menonjolkan hubungan serta kerjasama baik antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri bagi memenuhi kehendak rakyat. Dato' Amar Awang Tengah turut berharap rakyat di negara ini akan terus bersatu hati di bawah sebuah negara Malaysia yang berdaulat. Kita mahu pembangunan, kita mahu kesaksamaan, kita mahu pembangunan dari segi wilayah itu diperseimbangkan. Kita harus bersatu di antara satu dengan yang lain. Yeah. Kita harus rapatkan integrasi nasional itu. Kita adalah di bawah satu negara yang sama, Malaysia. Beliau memberitahu demikian ketika ditemu bual dalam rancangan Juh Bincang di TV OK terbitan RTM Kuching. Konsert Kita Nang Steady Orkestra RTM yang dijadual berlangsung di Panggung Udara Kuching pada Ahad ini terpaksa ditukarkan ke Arena Gemilang Putra Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS, ekoran keadaan jerebu yang melanda negeri ini. Pengarah penyiaran kawasan Sarawak, Zainal Abidin Asri Abdul Wahid memberi jaminan walaupun lokasi dipindahkan namun ia tidak akan menjejaskan kemeriahan konsert tersebut. Saya percaya ini tidak akan menjejaskan kemeriahan. Yeah. Kerana apabila kita buat rancangan-rancangan pentas di mana-mana, apa skala sekalipun, yeah, kecil dan sederhana, kita dapati sambutan rakyat Sarawak ini sangat hebat, sangat meriah.
Bercakap semasa ditemu bual dalam rancangan Juh Bincang terbitan RTM Kuching di saluran TV OK, Zainal Abidin memberitahu orang awam boleh mendapatkan pas masuk di Balai Pengawal RTM Kuching dan Unimas bermula esok. Konsert ini bakal menampilkan 32 pemuzik orkestra RTM dan artis terkenal tanah air antaranya Datuk Jamal Abdillah, Dayang Nur Faizah, Misha Omar serta Melissa Francis. Konsert yang bermula pukul 8.30 malam pada Ahad ini akan disiar secara langsung menerusi TV2 dan siaran radio Sarawak FM. Sementara itu, pengarah penyiaran kawasan Sarawak turut mendedahkan RTM Sarawak bakal menerbitkan sebuah telefilm dalam dialek Melayu Sarawak bertajuk Raja Sungai selepas kejayaan Mikolog. Zainal Abidin berkata telefilm berdurasi 1 jam 45 minit itu mengisahkan perpaduan penduduk di negeri ini menerusi sukan rakyat iaitu regata. Telefilm arahan Azwandi Suhaimi itu yang akan disiarkan pada 14 September ini pada pukul 9 malam di saluran TV1 bakal menampilkan barisan pelakon terkenal tempatan Anding Indrawani, Melati Melissa dan Zilan Madinil. Pengalaman pesara dan bakal pesara kakitangan Jabatan Kesihatan Negeri sepanjang perkhidmatan boleh dijadikan panduan oleh kakitangan yang baru dilantik agar dapat bekerja dan menjalankan tugas dengan lebih cekap dan efisien. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Jamilah Hashim berkata, ini bagi memastikan perkhidmatan kesihatan yang disampaikan sentiasa memenuhi kehendak dan jangkaan pelanggan. Dr. Jamilah turut menasihatkan para dan bakal pesara supaya memanfaatkan tempoh persaraan dengan sebaiknya, sama ada berehat secara sihat, meluangkan masa yang berkualiti bersama keluarga atau melakukan aktiviti kemasyarakatan atau aktiviti yang memberi nilai tambah kepada masyarakat. Mereka juga diingatkan supaya melakukan sebarang aktiviti seiring dengan kemampuan dan tahap kesihatan masing-masing. Beliau berucap pada Majlis Persaraan tahun 2019 Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak bagi meraikan lebih 300 pesara dan bakal pesara dari seluruh negeri yang diadakan di Kuching. Majlis tersebut bertujuan bagi menghargai jasa dan usaha, keringat serta pengorbanan pesara dan bakal pesara terbabit sepanjang perkhidmatan mereka. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nurul di Angkasa Puri. Silakan Nurul. Baik, terima kasih Azizi, langsung dari Sarawak.